40 projek program pembangunan Komiti Bioekonomi BCDP telah dilaksana sejak awal tahun sehingga Ogos lepas menyaksikan pelibatan 2,900 penyertaan di seluruh negara. Antara penyumbang terbesar projek bioekonomi itu adalah menerusi program syarikat berstatus BioNexus dengan menjana hasil pelaburan sebanyak RM1.47 bilion. Ketua Pegawai Sekretarinya Dr. Muhammad Syuhaizah Muhammad Zin menjelaskan hasil pulangan ini turut disumbang melalui peningkatan jumlah syarikat BioNexus dari 2008 hingga tahun lepas. The achievement for, until 31 December 2017, we have achieved total of, let's say, FDI and DDI is about $7.5 billion. So then we split the two contributions of, let's say, FDI is about $5 billion. For end of 2017 and 2.5 is coming up from the actual domestic. Beliau menyatakan demikian dalam sidang midan selepas Majlis Pelancaran Hari Bioekonomi WOW KL di Ibu Negara. Turut hadir Menteri Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar Yeo Bin Yin.